Alright, assalamualaikum, salam sejahtera. Faizal Kapi Channel. Okey, jom kita ini kita akan tukar dia punya spring dengan S-Ober one set. Lepas tu kita akan tukar dia punya lower arm lah. Jadi ni barang-barang dia, so owner dah beli sendiri. So kita ambil upah pasang sajalah. Ha, selalunya kita akan buat je tu lah. Owner yang akan beli sendiri barang. Kalau nak suruh kita cari pun boleh ke, kan? Ha, tapi lagi jimat, by owner beli sendiri lah. Okay, let's go. Ha, dia pakai strut bar. Kalau strut bar, kalau nak senang, kena buka dia punya cover ni. Kalau tak pakai strut bar, kita tak payah buka cover wiper kan. Ha. Kalau pakai strut bar ni leceh sikit, kita nak masuk spanner yang skru nut yang belakang ni sempit. Jadi, terpaksa buka lah cover tu. Lain orang lain cara. Ha, macam itulah. Alright, so kita dah tukar dia punya absorber. Absorber Pro Expert Heavy Duty, kahwin dengan spring sport huku. So, sarung ni pun dah tukar baru. Okay. Okay, so yang belakang pun kita dah install absorber heavy duty dengan spring huku. Ha, siap lapik getah atas bawah. Ha, okay, cun eh. Absorber heavy duty spring huku. Kalau nak barang ni, nak beli yang kita pun boleh roger. Ha, ni owner bawa barang sendiri. Kita ambil puas pasang je. Okay, lepas tu sekejap kita akan tukar dia punya lower arm. Okey, so kita nak tukar lower arm ni, kalau nak senang kerja kita kena buka dia punya anti robah. Lepas tu dia ada bar ni, kita kena buka. Lepas tu steering rack, ha, kita cabut ya, senang. Senang nak ketuk yang nut bawah ni. Okey, so lower arm kita dah buka. Ada pisahkan daripada kereta. Okay, kita bersih-bersihkan sikit kawasan dia. Lepas tu kita masuk lower arm baru. Jadi owner memilih lower arm Orin, brand Muteki. Lower arm ni macam ni lah, kiri kanan dia. Dia waranti berapa lama ni lower arm ni? Dia waranti register 6 bulan sahaja. 6 bulan ni lah. Okey, saya cuba pakai dulu. Kalau tak okey, claim balik eh. Okey, low arm kita dah cabut. Oh, seksa okey. Kan. Saya 17. Saya 19. Lepas tu tarik sini, tarik keluar low arm. So yang ni kita dah gantikan dengan yang baru. Okay, dah ikat kemas. Double confirm balik skru nut apa semua ketat. Baru tenang. Alright. Yang malu kan? Bila ada filter tu apa? Noise dia. Okay, alright. Tahu-tahu dah maghrib. So kita dah siap semua. Tukar minyak enjin, minyak gearbox. Lepas tu belting, lower arm, spring huku, absorber dengan ni apa orang panggil ya? Set molding ya? Window. Ni lah benda ni. 4 biji. So minyak yang dia pakai liquid moly 10-40, macam minyak hitam kotor kan. Okey, so kita tengok dia punya ni spring huku absorber Pro Expert eh. Ni kereta tak berjalan lagi. Dia tinggi ni lah, lebih kurang tayar 195 55 15.
So nanti kereta berjalan dia akan lagi turun lah. Ha, sebab ni baru lagi kan. 3 jari lebih lah. Kena jalan dulu lah. Jalan dulu baru tahu kan. Nanti dia akan turun lah dalam 2 jari je tu lah. 2 jari depan, belakang 2 jari setengah. Alright, terima kasih owner daripada Puncak Alam datang ke Nilai buat servis. Kita jumpa lagi. Bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.